Petang ini saya akan memberi sesi pengajaran berkaitan dengan uh, tajuk program NBMH 4143 pengajaran untuk anggota kesehatan lah. So tajuk yang saya pilih adalah anatomi dan fisiologi jantung. Yang mana subtopiknya adalah peranan dan struktur jantung dalam sistem peredaran darah. So sedikit sebanyak jantung ini juga mempengaruhi pesakit diabetes mellitus lah ya. Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah pada akhir pembelajaran ini, pelajar akan dapat menguraikan yang pertama, mengenal struktur anatomi jantung yang kompleks. Yang kedua, memahami fungsi fisiologi, cara kerja jantung. Dan yang ketiga, mengaitkan struktur dengan fungsi dalam kitaran darah. Okey, mengapa jantung begitu penting? Satu, fungsi jantung adalah mengepam darah ke seluruh badan, yang mana jantung mengepam darah beroksigen dari paru-paru ke seluruh badan melalui arteri. Dan darah ini membawa oksigen dan nutrien yang penting seperti glukosa dan asid amino kepada sel. Yang kedua, membuang hasil sisa metabolik. Darah yang kembali ke jantung dari seluruh badan membawa karbon dioksida dan bahan buangan metabolik yang lainlah. So, jantung kemudian akan menghantar darah ini ke paru-paru untuk proses pernafasan melalui pengeluaran karbon dioksida. Kita tarik nafas, oksigen. Yang keluar adalah karbon monoksida lah. Itu memang basic lah ya. So, yang ketiga adalah penjagaan tekanan darah yang stabil. Yaitu, jantung berfungsi untuk mengepam jantung dengan membantu mengekalkan tekanan darah normal yang penting bagi penghantaran darah yang cekap. So, itu adalah sedikit sebanyak tentang betapa pentingnya jantung kepada kita lah ya. So, kita pergi kepada lokasi dan ukuran jantung lah. Kedudukan jantung ini dia terletak di mediastinum lah, di sini ya, mediastinum di sini. Yaitu ruang di antara kedua-dua paru-paru lah, paru-paru sini kiri kanan dan jantung di tengah-tengah sinilah. Sekitar 2/3 jisim jantung berada di sebelah kiri dan garis di bahagian tengah lah. So dia mau to the left lah ni jantung lah. Kalau kita tengok simpul, ya memang sebelah kiri, lebih kepada sebelah kiri. So jantung tiada di sebelah kanan kecuali kardio apa sudah itu dia punya sebutan itu? Dia memang jantung sebelah kanan, dextrocardia, tapi itu jarang berlaku lah ya. So yang seterusnya adalah bahagian atas disebut base of heart, manakala hujung bawah disebut sebagai apex of heart. Yang di atas ini adalah base, yang di bawah ini adalah apex. Ya, yang berhampiran di antara tulang rusuk yang kelima lah. Kalau kita tengok sini yang kelima di sini. Dan saiz jantung lebih kurang sebesar penumbuk tangan sendirilah. Kalau kita genggam kita punya tangan macam ni kan, begitulah saiz lebih kuranglah kita punya jantung. So, yang seterusnya, panjang purata dia adalah di antara 12 hingga 13 cm dan lebar di antara 8 hingga 9 cm lah ya. Berat jantung dianggarkan seberat 250 hingga 350 gram pada orang dewasa lah. Untuk orang dewasa yang normal, tidak termasuk yang kardiomegalia itu. Dan jantung lelaki biasanya sedikit lebih berat berbanding wanita. Ciri perlindungan jantung ni, dia dikelilingi oleh lapisan perikardium, iaitu lapisan pelindung yang mengurangkan geseran semasa denyutan lah. Di antara lapisan kardium ni kan dia ada dia punya cirrus. Nanti selepas ni kita akan tengok lagi secara lebih lanjut lah dia punya lapisan ni. Dan dia dilindungi oleh tulang rusuk serta tisu dan paru-parunya di sekitarnya lah. Bayangkanlah kalau jantung ini memang tiada dia punya pelindung, tiada cage ni yang sangkar ni. Dia macam mata. Macam mata kan dia tidak pelindung, cuma dia terus kita nampak macam tu. Yang ni kita nampak di sini memang dia memang organ vital yang penting lah. Kalau tidak jantung, dia cedera ke apakah, dan dia akan menyebabkan kematian yang instan lah. So, yang seterusnya kita pergi kepada struktur anatomi luaran jantung. Seperti yang saya cakap tadi, lapisan jantung ini terdiri daripada perikardium ya, yaitu lapisan luar jantung yang melindungi dan menstabilkan kedudukan jantung di antara rongga dada lah. Dia juga dia mengandungi cecair perikardium yang bertindak sebagai pelincir
untuk mengurangkan geseran semasa jantung berdenyutlah. Dan terdapat 2 lapisan utama perikardium nih. Kalau kita tengok di sini kan, perikardium serous nih dia di bagian ini, yang ada merah-merah nih, dan perikardium serous yang merah-merah nih, yang ini adalah perikardium fibros. Itu adalah lapisan 2 utama perikardium lah. Itulah yang kalau macam ada kerdak tamponat kan, nah di bagian sinilah dia itu, yang dokter akan cocok untuk stabil kasih kurang itu kerdak tamponat lah biasanya. So, seterusnya kita pergi kepada pembuluh darah utamalah. Jantung ni kan untuk dia supply darah tu dia ada beberapa uh, pembuluh darah yang utamalah. Seperti yang kita nampak di sini, aorta adalah merupakan salur darah yang utama dan merupakan salur darah terbesar di dalam badan. Fungsi aorta ini adalah untuk membawa darah beroksigen dari ventrikel kiri ke seluruh badan. Dari ventrikel kiri sini kan, dia terus bawa kepada seluruh badan kita. Dan ia terbagi kepada cabang utama, aorta menaik, arka aorta, dan aorta menurunlah. Dan yang kedua adalah vena cava superior dan inferior. Vena ini kan dia membawa darah terdioksigen dari seluruh badan ke atrium kanan. Dan kalau kita tengok di sini, superior dia berada di bahagian atas lah, di bahagian sini. Dan inferior di bahagian sini, di bawah ni. Ini satu ni macam ni. Satu pergi atas, satu pergi bawah lah. Satu darah, seluruh darah pergi bahagian atas dada, yang ini pergi bawah dada. Seterusnya adalah arteri pulmonari. Arteri pulmonari ini dia membawa darah terdioksigen daripada ventrikel kanan ke paru-paru untuk pertukaran gas lah. Itu dia punya fungsi. So, yang seterusnya, ia adalah satu-satunya arteri yang tidak membawa oksigen. Dia tanpa oksigen. Itu satu-satunya arteri yang tidak membawa oksigen lah. Seperti yang kita tahu, arteri ini, dia punya fungsi adalah untuk membawa darah yang beroksigen. Tapi ini satu-satunya arteri yang memang tidak membawa oksigen lah. Yang kedua adalah vena pulmonari. Dia punya tugas adalah untuk membawa darah beroksigen dari paru-paru ke atrium kiri lah. Ya, ini vena pulmonari, yang darah yang tiada oksigen, darah beroksigen itu dah kasih pam di sini. Lepas itu satu-satunya vena yang membawa darah beroksigen. Itu saja darah yang membawa oksigen, yang lain tiada. So, yang seterusnya adalah struktur anatomi dalaman. Kalau kita tengok di sini kan, jantung dia ada 4 chamber lah. 1, 2, 3, 4. Ruang jantung dia ada 4 bilik lah. Yang pertama atrium kanan, dia menerima darah terdioksigen daripada seluruh badan melalui vena cava superior dan inferior lah. Dan dia mengalirkan darah ke ventrikel kanan melalui injap tricuspid. Di sinilah. Daripada sini dia pergi di sini. Lepas tu ventrikel kanan pula, fungsi dia lah untuk mengempam darah beroksigen ke paru-paru melalui arteri pulmonari untuk proses pertukaran gas. Dan ia juga mempunyai dinding yang nipis berbanding ventrikel kiri kerana tekanan pam lebih rendah lah. Dan seterusnya adalah atrium kiri. Atrium kiri di sini, ia menerima darah beroksigen daripada paru-paru melalui 4 vena pulmonari lah. Daripada di sini, dia masuk darah itu pergi sini. Lepas tu dia pergi di sinilah. Lepas tu, dia mengalirkan darah ke ventrikel melalui injap mitral bicuspid. Dan seterusnya adalah ventrikel kiri. Setakat ni okey kah? Okey. Okey, saya teruskan. Ventrikel kiri ini kan fungsi dia lah untuk mengempam darah beroksigen ke seluruh badan melalui aorta lah. Inilah ventrikel kiri itu, dia akan pam melalui aorta di sinilah. Pergi ke seluruh badan. Lepas tu dia mempunyai dinding otot paling tebal kerana perlu menghasilkan tekanan tinggi untuk menyalurkan darah ke seluruh badan. Kalau kita tengok di sini kan, anatomi ventrikel kiri itu dia lebih tebal lah berbanding yang right ventricle ini. Nampakkan di sini kan? Okey. Seterusnya kita pergi kepada injap lah. Injap ni kalau kita tengok di sini, dia ada 4 injap lah, injap yang utama di jantung tu. Ianya berfungsi untuk mengawal aliran darah sehala dan menghalang aliran balik lah. Kalau kita tengok di sini kan, dia punya injap ni kan dia melengkung ke bawah. Dia tidak melengkung ke atas sebab darah daripada di sini dia turun di sini. Jadi kalau salah satu injap ini rosak, darah tu akan balik pergi di sinilah. So dia akan mengalami penyakit jantung lah di sana.
injap. So, yang pertama adalah injap tricuspid. Injap tricuspid ini adalah fungsinya adalah untuk mengawal darah daripada atrium kanan ke ventricle kiri lah. Dia menghalang uh, darah daripada right ventricle ini balik kepada right atrium. Lepas tu yang kedua adalah injap pulmonari. Injap pulmonari ini adalah mengawal darah daripada ventricle kanan ke atri pulmonari. Yang inilah sama juga fungsi dia. Kalau kita tengok di sini kan asal dia mengepam darah, dia punya injap tu dia menghala ke atas, dia tidak menghala ke bawah. Dan yang seterusnya adalah injap mitral bicuspid. Ia mengawal aliran darah dari atrium kiri ke ventricle kiri lah. Bicuspid. Mana sudah bicuspid tu? Itu mitral, ini nah mitral. Ini. So, yang seterusnya adalah injap aorta lah. Ini yang injap yang terdapat pada aorta kita. Dia mengawal aliran darah daripada ventricle kiri ke aorta dan mengepam ke seluruh badan lah di sini. Ya, itulah adalah injap utama yang terdapat di jantung lah. Ada 4 saja. So, seterusnya kita pergi kepada kitaran jantung lah. Kitaran darah jantung. Kitaran darah jantung ini kan dia terbagi kepada 2, yaitu peredaran kecil, pulmonary circulation, dan yang kedua itu adalah systemic circulation. Ya. So, untuk peredaran kecil ini, yaitu sirkulasi pulmonari, dia boleh diterangkan melalui gambar aja ni lah ya. So, yang pertama dia bermula daripada ventricle kanan. Ventricle kanan di sini kan dia akan pergi kepada arteri pulmonari di sini. Dia pergi di sini, lepas dia pergi kepada paru-paru. Ini adalah fungsi peredaran darah yang berlaku di ventricle kanan lah. Selepas tu di paru-paru di sini pertukaran gas berlaku di mana darah melepaskan karbon dioksida dan oksigen akan diserap lah. Lepas tu oksigen akan diserap, dia akan pergi di bagian sinilah, pergi right atrium. Yaitu darah yang kini beroksigen, yang mula-mula tiada oksigen kan, dia melalui vena cava tu kan. Lepas tu dia pergi di sini melalui pulmonary vein. Selepas di sini itu darah sudah beroksigen lah. Lepas tu dia dihantar ke atrium kiri melalui vena pulmonari. Lepas tu itulah dia punya sirkulasi kalau yang di paru-paru tu. Sebab dia bilang sirkulasi pulmonari kan maksudnya peredaran kecil yang berlaku di antara paru-paru dan jantung. So dia bermain di sini saja. So untuk yang peredaran sistemik pula, sirkulasi sistemik, dia bermula daripada ventricle kiri lah, daripada yang sini tu kan. Left ventricle, dia mengepam darah yang beroksigen ke seluruh badan melalui aorta. Nih, sini. Dia akan pump semua darah ke organ-organ lah. Dan setelah oksigen digunakan, darah menjadi terdioksigen dan kembali ke jantung melalui vena cava superior dan vena cava inferior lah. Yang superior itu di bagian atas, yang inferior itu di bagian bawah. Kalau kita tengok di sini, nah di sini kan sudah berlaku pertukaran gas ini, dia akan pergi di sinilah melalui vena cava superior dan inferior. Dan darah akan masuk semula ke atrium kanan dan melengkapkan satu kitaran lah. Itu satu kitaran lah untuk systemic circulation. Tujuan dia adalah untuk menghantar oksigen dan nutrien kepada sel-sel serta mengeluarkan sisa metabolik. Sini boleh paham juga kan tuan-tuan? Okey. Dia simple lah. Sebab dari gambar aja kan kita boleh senang paham lah ya. So yang seterusnya adalah kita pergi kepada sistem konduksi jantung. Seperti yang kita tahu, jantung ni kan dia ada dia punya elektrik sendiri, dia ada dia punya pacemaker sendirilah. So ini bertindak sebagai motor elektrik jantung lah ya. Jantung mempunyai keupayaan menghasilkan impal elektriknya sendiri, iaitu dia memang autonomis lah, automatik, tanpa dibantu oleh sesiapa kecuali pesakit yang tidak dapat menghasilkan elektriknya sendiri, dia akan guna pacemaker buatan lah, bateri itu. So, otot jantung tidak memerlukan rangsangan saraf luar untuk memulakan denyutan lah, dia otomatis ya. So di sini sistem konduksi jantung ini dia ada beberapa part lah yang perlu kita tahu. Yang pertama adalah SA node. SA node inilah yang saya cakap dia adalah pacemaker. Dia pacemaker semula jadilah untuk manusia. Kalau macam ini rosak, dia akan digantikan dengan pacemaker buatan manusia lah. So SA node ini kan dia terletak di sini.
dan dia terletak di bahagian atrium kanan. Dan struktur yang akan mencetuskan denyutan jantung yang pertamalah, laju dan cepat. Lepas itu dia menghasilkan impuls elektrik yang menyebabkan depolarisasi atrium secara otomatik. Depolarisasi atrium secara otomatik ini adalah bila SA node ini dia menghantar impuls ke AB node, dia akan atrium ini akan mengecut. Dia akan mengecut dan akan mengepam darah daripada atrium ke bahagian ventricle. Itulah fungsi AB node ni. Tapi dalam masa yang sama, AB node ni dia punya fungsi adalah dia akan melambatkan impuls elektrik tu sebanyak 0.01 saat lah. Dia akan membolehkan itu atrium menguncup sepenuhnya sebelum dia melengkapkan satu kitaran ke ventricle kiri lah. Supaya dia punya peredaran darah tu kan tidak macam kelang kabut. Dia macam ada sistematik dia sendirilah ya. Lepas tu AB node ni pula, dia mengambil impuls daripada SA node dan melambatkan pengantaran impuls ke ventricle. Maksudnya yang saya cakap tadi tu kan dia ada lambat sikit lah, dia ada plus minus 0.01 second lah untuk dia kasih lambat yang ini. Sebab yang SA node ni, elektrik dia pergi sini di SA node ni kan, pergi AB node ni, dia terlampau cepat. So fungsi AB node ni dia macam apa salah tu? Melambatkanlah itu yang dia punya proses tu supaya dia atrium tu kan dia punya pengucupan tu sempurna. Lepas tu dia memberikan masa atrium untuk selesai mengucup sebelum ventricle diaktifkan. Itulah fungsi AB node. Lepas tu daripada AB node tu, impuls tu akan dihantar ke bundle of His di sini dan serat Purkinje lah bagian sini ni. Okey. Setelah melepasi AB node, impuls bergerak ke bundle of His, bundle branches kiri dan kanan. Inilah bundle branches ni yang tadi saya tumpahkan dan serat Purkinje yang ni lah. Purkinje fiber di sini ni. Dan akan menghantar impuls dengan sangat pantas ke otot ventricle. Inilah otot ventricle sini dan mencetuskan kontraksi ventricle secara serentak dan pengepaman darah secara lebih efisien lah. Dan bila setelah itu impuls sampai di sini kan tu ventricle akan menguncup. Untuk pengetahuan tuan-tuan, atrium dengan ventricle dia tidak akan menguncup secara serentak. Dia akan ambil masa. Yang atrium itu mengecup dulu, lepas tu yang ventricle itu akan mengencut. Begitu. So, kita pergi kepada yang tadi itu paham tak tuan-tuan? Yang ini. Ini memang basic kalau student post basic memang memang cun-cun lah kan. Okey. Kita pergi kepada fisiologi kontraksi jantung lah. Okey ya. Ini adalah cardiac cycle lah kalau dalam bahasa Inggeris kan cardiac cycle. Dia ada terdapat dua kita punya kitaran jantung lah, iaitu sistolik, yaitu fasa pengecutan dan pengepaman jantung, darah keluar daripada jantung dan mewakili tekanan sistolik, tekanan darah semasa jantung mengecutlah, dan diastolik, fasa rehat dan pengisian semula darah ke dalam jantung, mewakili tekanan diastolik semasa jantung berehat. Inilah yang kalau kita cek tekanan darah, distolik, sistolik, diastolik. Itulah itu cardiac cycle tu. So, untuk cardiac output pula, dia ada rumus dia sendiri ya tuan-tuan. Ini dia punya rumus lah. Cardiac output bersamaan dengan heart rate darab dengan volume stroke. Ini dia punya apa. So, contohlah, kalau macam cardiac output, kalau dalam kata macam saya lah kan, dalam keadaan rehat, saya punya heart rate adalah 70, saya punya stroke volume adalah 70 mililiter per beat. So, dia punya pengiran macam inilah, 70 darab 70 bersamaan dengan 4.900 liter ataupun bersamaan dengan 49 liter lah. So, saya punya normal cardiac output semasa rehat adalah sebanyak 4 hingga 6 liter per minit. Itulah yang darah yang dipam daripada jantung, keluar daripada jantung untuk diedarkan ke seluruh badan. Banyak kan? 4 liter hingga 6 liter. Banyak tuh. Dia macam 2 mineral water tuh. 2,5 lah begitu. So, fakta yang menarik, jantung manusia berdegup kira-kira 100,000 kali sehari, mengepam lebih daripada 7.500 liter darah untuk menghalalkan bekalan oksigen dan membuang karbon dioksida daripada tubuh. Okey, ini adalah saya punya slide yang terakhir, iaitu keterkaitan fisiologi
yaitu hemostasis di dalam badan kita lah. Apa kaitan jantung ini kepada organ yang berkaitan dengan jantung? So, yang pertama adalah paru-paru lah. Ini memang common dia punya kawan lah. Paru-paru dengan jantung itu adalah dia punya kawan, yang mana bekerja paru-paru ini kan bekerja sebagai sistem peredaran darah untuk pertukaran oksigen dan karbon dioksida lah. Dan dia menentukan tahap oksigenasi darah yang memberi kesan langsung kepada fungsi tisu jantung. Dan juga dia mengawal keseimbangan acid base lah, pH melalui pernapasan. Ini acid base pH pernapasan ini melalui itu yang apa itu, capnograph lah, selalu kita boleh dapat daripada sana lah kalau macam nanti buat pasien kan, kita boleh dapat dia punya bacaan daripada sana semua ya. Dan kalau macam kita ambil darah itu arterial blood gases pun, ABG itu pun kita boleh nampak daripada sinilah, itu pH dia. Dan yang kedua adalah ginjal, sistem urinary anulah kita. So, di ginjal nih kan, eee, cara dia bekerjasama untuk menstabilkan fungsi jantung adalah ginjal ini dia mengawal tekanan darah jangka panjang melalui sistem RAS lah, renin, angiotensin, aldosterone system RAS. Yang ini kan kalau mau kasih, terangkan dia ambil masa yang memang panjang lah. So, ini adalah serba sedikit dia punya fungsi lah ya. So, selain itu ia mengawal isi padu darah yang mempengaruhi preload, afterload, dan cardiac output. Itulah kalau macam ada kegagalan ginjal kan dia akan mempengaruhi jantung juga selalunya. Dua tuh kan dia main peranan lah. Dan dia mengimbangi elektrolit penting seperti sodium dan potasium lah untuk kestabilan impuls elektrik jantung. Dan yang seterusnya adalah sistem saraf otonomi lah. Seperti yang kita tahu, sistem saraf otonomi ini ya ada dua lah. Yang pertama simpatetik, yaitu dia lebih kepada perembesan adrenalin lah yang akan meningkatkan heart rate dan kekuatan kontraksi. Contohnya kalau macam kita mau berlari 100 meter. Di situ memang akan tercetus kita punya adrenalin dan otomatis kita punya heart rate itu pun akan meningkatlah. Dan kalau parasimpatetik ini adalah untuk melambatkan heart rate untuk keadaan rehat. Kalau macam keadaan rehat ini macam kita tidur, kita punya heart rate itu otomatis dia akan, eee, parasim apa nih, saraf parasimpatetik ini otomatis akan, melambatkan kita punya heart rate lah. Itu dia punya fungsi. So, itu saja saya punya pembentangan pada petang ini. Saya harap tuan-tuan boleh, dapat ilmu sedikit sebanyak daripada yang saya sampaikan tadi lah. Walaupun ringkas mungkin dia sedikit sebanyak dapat refresh balik kita punya knowledge lah berkaitan dengan jantung, ya. So, sebelum kita tamatkan kita punya sesi pembelajaran, sini ada beberapa kuis yang saya buat untuk, tuan-tuan, untuk menguji kepahaman tuan-tuan lah, ya. Oke, untuk soalan satu nih, struktur jantung apakah fungsi ventrikel kiri? Apa jawaban tuan-tuan? C, yakin? Betul. Oi, oke, memang memang pahamlah tuan, memang saya punya itu memang berkesan lah. Oke, seterusnya adalah soalan kedua, struktur manakah bertindak sebagai pacemaker utama jantung? Bagus, pandai. Jawabannya adalah B, SN node lah. SN node menghasilkan impuls paling cepat dan memulakan denyutan jantung lah. Dia memang pacemaker semula jadi kita. So, soalan yang ketiga, berkenaan dengan fisiologi peredaran darah. Dalam sirkulasi pulmonari, apakah fungsi utama arteri pulmonari? C. Betul, jawabannya adalah C. Yaitu arteri pulmonari membawa darah biru ataupun terdioksigen daripada ventrikel kanan ke paru-paru. Oke, soalan yang terakhir. Belum lagi. Ginjal membantu mengagalkan fungsi jantung melalui mekanisme berikut kecuali ya sudah. Ada dua jawaban dia. Ya sih. Oke, tambah ya. Memang dia punya jawaban sih. Oke. Soalan terakhir. Apa kesan sistem parasimpatetik vagus nerve pada jantung? Baru saja kita belajar tadi yang slide akhir tuh. C. Encik Hafiz? Adakah Anda bersetuju dengan Tuan Jo? Iya, betul. Jawaban Anda adalah betul, yaitu C. Parasimpatetik menurunkan kadar denyutan jantung untuk keadaan rehat. So, memang saya tengok semua kamu punya jawaban betul, so cemerlang lah.
kita punya objektif pembelajaran pada hari ini eee, rasanya tercapai sebab, pelajar dapat menjawab soalan-soalan dengan betul. So, hasil pembelajaran. Yang pertama, pengetahuan dan kefahaman pelajar. Di sini kan saya dapat nampak pelajar dapat menguraikan struktur anatomi jantung termasuk ruang jantung, injap, pembuluh darah utama dan lapisan peredaran jantung. Yang kedua, aplikasi pengetahuan. Tadi pelajar dapat menerangkan proses fisiologi jantung secara ringkas, termasuk kitaran simbolik, diastolik, serta peredaran pulmonari dan sistemik. Kepahaman sistem kondaksi. Pelajar dapat menjelaskan laluan impuls elektrik jantung, yaitu daripada SA node ke AB node, bundle office dan Purkinje fibers dan hubungannya di antara dendam jantung lah ya. Dan seterusnya adalah kemahiran pengeran klinikal. Ini yang seperti saya tunjuk tadi, dia ada dia punya formula tersendirilah untuk kita kira kita punya kerja output tuh. Dan yang terakhir adalah keterkaitan fisiologi dan hemostasis, yaitu sepatutnya pelajar dapat menghubungkan peranan paru-paru, ginjal dan sistem saraf otonomi dalam mengekalkan hemostasis jantung dan keseimbangan fungsi tubuh. Oke, ada apa-apa soalan tuan-tuan? Pelajar-pelajar? Paham setakat ini puan? Tuan? Jelas kan? Oke, boleh boleh. Nanti saya akan share slide kepada pelajar lah ya. So, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan, pelajar-pelajar daripada Post Basic Diabetes Mellitus karena sudi mendengar saya punya sesi pengajaran pada hari ini. Saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih ya tuan-tuan. Oke, sekian terima kasih.